Pada 6 April 2021, Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya telah mengadakan satu sesi libat urus bersama badan bukan kerajaan dalam sektor kebudayaan bagi merangka strategi menggiatkan semula sektor seni dan budaya. Ini merupakan usaha yang dikendalikan oleh Jawatan Kuasa Pengurusan Krisis atau Crisis Management Task Force di bawah pimpinan Menteri MOTAC Datuk Seri Haja Nancy Shukri. Sesi libat urus ini turut dihadiri oleh pengurusan tertinggi MOTAC diketuai oleh Dr. Nurzari Hamad dan agensi-agensi MOTAC seperti Aswara, Istana Budaya dan Jabatan Kesenian dan Kebudayaan Negara. Penggiat industri yang turut hadir adalah daripada sektor teater, seni persembahan dan muzik. We managed to discuss about MKN SOPs with Yang Berbahagia and also talk about something that has been sort of in the grey area for performing arts, which is the entertainment tax. And we're really thankful that YB has graciously said she will raise these issues with the relevant departments, and hopefully we can achieve a favourable outcome for all. Datuk Seri Nancy berkata sepanjang tahun 2020, sebanyak 217 badan bukan kerajaan telah menerima peruntukan sebanyak 2.2 juta ringgit yang telah diluluskan oleh Jawatan Kuasa Panel Penilai Kebudayaan MOTAC. Rasa selama yang kita tengah bergiat, tidak ada yang ada dalam cara macam ni. Selama saya bergiat pada tahun 1996, beraktif dengan persatuan, sehingga sekarang inilah kita mendapatkan satu suasana, satu norma yang dibawa oleh YB itu sendiri. Saya Salman Al-Farisi daripada Persatuan Budaya dan Kesenian Anak Soleh Malaysia mengucapkan terima kasih kepada YB dan juga kepada semua yang terlibat pada hari ini kerana memberi satu maklum balas yang jelas dan mudah difahami. Terbaik. So hopefully we'll have a lot more interactions with the ministry, we'll have a lot more programs to offer the ministry and more cooperation with the ministry so that we can help to build back our industry, which has suffered greatly through the MCO and all the